Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita mulakan kelas pada pagi ini dengan bacaan doa sebelum belajar. Amin ya rabbal alamin. Amin. Okey, baik. Semua sihat hari ini? Semua sihat? Okey, baik. Jadi untuk sebelum ni, kelas yang sebelum ni Mak Limah ada bagi kerja kan? Mak Limah cuma bagi tugasan. Okey. Dan sekarang pun kalau perhatikan ramai mu'alim dan mu'alimah buat kelas offline sebab sekolah dah nak buka, jadi ada banyak urusan lah yang perlu diselesaikan. Okay. Jadi mu'alimah harap mana-mana kerja sekolah dalam kelas offline yang mu'alim-mu'alimah bagi yang awak belum siapkan, tolong siapkan dan hantar untuk disemak. Okay. Kalau kelas English ni yang kerja minggu lepas, ada 3 orang je yang hantar. Kerja yang hari Rabu minggu lepas pun 3 orang je yang hantar homework. Okey, orang yang sama je yang selalu hantar homework ni. Jadi Mak Limah harap yang selalu hantar homework Ilyas, Adam Darwish, Adam Zikri, Alif, tu je. Okey, yang lain tak ada hantar pun homework. Tak tahu buat ke tak. Okey, jadi siapa yang rasa dia tak buat homework atau dia ada buat tapi belum hantar, tolong hantar pada mu'alimah untuk mu'alimah semak dan rekodkan. Okey, setiap homework yang awak hantar tu mu'alimah akan rekodkan. Maksudnya nak tengok kefahaman awak. Awak jawab betul ke salah ke, awak faham ke tak faham. Okey, jadi penting untuk awak hantar homework. Okey, bukan sahaja mu'alimah bagi homework tu. Okey, jadi untuk hari ini kita akan sambung lagi pelajaran yang minggu lepas. Okey. Minggu lepas mu'alimah fokus pada cara untuk kita bina sebuah karangan pendek tentang haiwan yang kita suka. Kan? Mu'alimah ada bagi kerja minggu lepas. Cerita tentang apa? Yang Kinah punya tu. Ha, ingat tak Kinah favorite animal? Haiwan apa? Haiwan kegemaran Kinah. Ingat tak? Harimau. Okey, haiwan kegemaran Kinah adalah seekor Malayan tigers. Harimau Malaya. Harimau Malaya. Okey. Jadi, Mak Limah dah suruh awak baca dan awak keluarkan main point ataupun isi-isi penting di dalam cerita tentang Malayan Tigers tu. Okay? Tapi ramai lagi yang belum hantar. Jadi, Mak Limah harap boleh segera siapkan dan hantarlah. Okay? But before that, okay, sebelum kita teruskan pada cara membina sebuah karangan pendek, sekejap Mak Limah punya internet tak stable, jadi Mak Limah tutup video . Ni, okay. Kalau tu makan ya? Ni, Mak Limah makan nasi. Okay, baik. Mak Limah mutekan ya sebab ada gangguan bunyi sikit. Okay, baik. Jadi sebelum kita terus masuk pada cara untuk kita rangka sendiri karangan. Kalau minggu lepas awak baca dan awak cuba keluarkan isi penting. Jadi untuk minggu ni kita fokus pada macam mana cara untuk awak sendiri bina rangka untuk menulis tentang haiwan kegemaran awak. Maksudnya awak pula kena buat. Untuk minggu ni Mak Limah nak awak sendiri yang bina karangan tentang haiwan kegemaran. Okay, but before that, we are going to revise the usage of because. Sebelum ni kita dah belajar
penggunaan perkataan because untuk menerangkan ataupun memberi opinion, kita memberi pendapat. Ah, tak dengar. Tak dengar. Ya, dia dengar tak suara? Sekejap, sekejap. Marima punya suara tak kuat sangat. Okey, boleh dengar tak? Dengar. Ha, okay. Cuba tekan yang suara tu. Boleh dengar suara eh? Okey. Ha, siapa yang bising-bising tu tolong mutekan mikrofon, okey? Baik, kita sambung balik. Okey, kalau sebelum ni kita belajar macam mana cara untuk kita memberi pendapat atau menerangkan tentang sesuatu objek atau animal. Contohnya kalau kita tanya kan, why do you like giraffe? Okey, awak suka jirafah, kenapa awak suka jirafah? So kalau cara untuk kita menerangkan tentang sesuatu objek or animals, kita gunakan because, kerana. Okay, kalau kita nak bagi pendapat. Okay, saya suka zirafah kerana. So in English, kerana adalah because. Okay, because. Okay, why do you like giraffe? Because they are tall and pretty. Ha, sebab oh, saya suka zirafah sebab mereka tinggi dan cantik. Okay, kenapa kat sini dia guna S, giraffe? Sebab zirafah secara umumnya banyak kan, takkanlah seekor je kan. Eh, secara umumnya ada banyak zirafah dalam dunia ni. So that's why kita guna plural. Okay, saya suka zirafah kerana mereka, sebab ada banyak zirafah kan dalam dunia ni. Kerana zirafah-zirafah ni tinggi dan cantik. Okay, jadi penggunaan because ni untuk memberi pendapat, opinion, to give basic opinions about something, about an object ataupun about an animal. Okay, sebelum ni kita dah belajar macam-macam adjective. Adjective tu maksudnya apa? Dah belajar sebelum ni, what is the meaning of adjective? Ha, what is the meaning of adjective? Dalam bahasa Melayu, adjective tu kata apa? Ha. Ha, apa adjective in Malay? Tak ada seorang pun yang tahu. Apa? Adjective. Adjective apa? Ha, betul. Adjective in Malay adalah kata sifat. Okay, very good Amani. Adjective in Malay, kata sifat. Kalau dalam bahasa Melayu kita belajar kata sifat. Besar, panjang, pendek, kurus, rendah, tu semua adalah kata sifat. Kalau dalam bahasa Inggeris kita sebut adjective. Okay, kata sifat. Contohnya ni ada banyak ni. Pretty, big, small, scary, thin. Okay, there are a lot of adjective yang kita boleh gunakan untuk menerangkan tentang sesuatu objek. Okay, so we move on to the example of a type of animal. Okay, contoh minggu lepas, Mu'alimah bagi tugasan tentang Kina's favorite animal. Okay, Mu'alimah suruh awak lengkapkan ni, berteminda untuk menerangkan tentang isi penting dalam karangan yang Kina dah tulis tu. Okay? Ada tiga orang ni yang hantar kalau minggu lepas. Okay, so macam mana cara untuk kita isi. Okay, hari ni kita nak belajar cara untuk kita isi. Apa ni, orang panggil apa? Mind map. Kita sebut sebagai peta minda. Peta minda in English, mind map. Okay, mind map. Okay, mind map ni selalunya kita akan guna sebelum kita menulis sesuatu karangan. Dalam bahasa Melayu pun Mu'alimah rasa awak belajar kan? Ada, mesti ada cikgu bahasa Melayu, Mu'alimah sama Mu'alimah suruh awak buat peta minda. Di rumah je, Mu'alimah tak dengar. Mu'alimah tak dengar. Ya, tak dengar ke? Ada masalah pula di sini. Slow.
Maklimah, suara maklimah tak kuat. Tak. Tak dengar. Dia dengar tak suara? Tak kuat. Kat suara satu kali pun. Okay, boleh dengar tak? Dengar. Boleh dengar sikit je. Tak dengar. Tak dengar. Okay, ya, dengar. Boleh dengar suara? Boleh dengar suara tak? Jelas tak suara? Dengar. Dengar eh? Okay, siapa yang tak apa jelas dengar tu buatkan volume. Mak Limah dah tak boleh nak adjust dah ni. Okay, baik kita sambung eh. Kalau tak dengar bagi tahu. Okay, baik. Jadi semua boleh mutekan mikrofon supaya suara Mak Alimah tak tenggelam. Okay, baik. Jadi tadi kita sambung. Okay, kalau penggunaan mind map ataupun kita panggil peta minda, kegunaan dia adalah untuk kita merangka karangan. Merangka dulu. Kita plan dulu apa yang kita nak tulis. Contohnya, sebelum Kinah tulis karangan ni sebenarnya dia dah buat satu peta minda. Okay, dia terangkan dulu apa isi penting yang dia nak tulis dalam karangan dia. Okay, so dalam karangan Kinah ni ada 5 main point. Ada 5 isi penting yang dia terangkan. Yang pertama, di mana mereka tinggal. Where do they live? Yang kedua, what do they look like? Yang ketiga, what do they eat? Yang keempat, interesting facts. Dan yang kelima, why do you like? Okay, jadi sebelum Kinah tulis karangan, dia dah pun buat peta minda. Dia dah buat rangka karangan apa yang dia nak tulis. Okay, jadi dia membantu untuk kita plan karangan kita tu supaya ada tersusun je, cantik je. Tak adalah macam sekejap cerita pasal makanan, sekejap cerita pasal rupa pula, lepas tu balik makanan semula. Tak ada. Okay, bila kita dah susun macam ni, kita boleh tulis karangan tu dengan tersusun. Jadi satu perenggan untuk menerangkan tentang satu isi. Satu main point, satu perenggan. Okay, jadi sangat membantu kalau kita buat rangka dulu. Okey. Contohnya kalau kita tengok karangan Kinah yang pertama, dalam perenggan yang pertama, okey sampai sini. Okey, dia gabungkan di mana mereka tinggal dan juga apa rupa bentuk, rupa paras haiwan tersebut dalam satu perenggan yang sama. Okey, boleh dia gabungkan. Jadi sebab tu mula-mula dia cerita di mana Malayan Tiger tinggal. Kemudian baru dia masuk kepada bagaimana rupa paras Malayan Tiger tersebut. Okey, sebab dia dah buat dalam kekarangan, jadi dia dah boleh tulis ayat dengan betul mengikut poin yang dia dah sediakan. Kemudian dalam perenggan yang kedua, barulah dia masuk kepada apa? Kepada isi yang ketiga, iaitu what do they eat?
Okay, sebab tu dia mulakan ayat dengan Malayan tigers are very good hunters. Okay, Malayan tigers ni adalah pemburu yang sangat hebat. Okay, sebab dia makan haiwan lain kan, tiger. Mereka berburu dan makan haiwan yang besar. Okay, kemudian baru dia masuk kepada point haiwan apa yang yang Malayan tigers makan. Okay. Jadi perenggan yang ketiga ni dia fokus kepada poin yang ketiga. What do they eat? Perenggan yang kedua. Okay, perenggan yang kedua dia fokus kepada isi yang ketiga. Dan isi yang terakhir, iaitu isi yang keempat dan kelima, kinah ni dia gabungkan dalam satu perenggan sebab pendek je kan. So dia gabungkan dalam satu perenggan. Iaitu tentang interesting facts. Interesting facts maksudnya fakta yang menarik tentang haiwan tersebut. Contoh kalau Malayan tigers, Ina cerita Malayan tigers ni dia suka berenang dan main dalam rivers and lakes. Dia suka berenang dan bermain di dalam sungai dan juga tasik. Okey, kita tahu harimau ni kan haiwan yang tinggal di atas darat. Tapi harimau, fakta menarik dia, harimau ni suka berenang. Suka berenang. Okey, itu adalah fakta menarik tentang harimau. Okey, dan yang terakhir barulah Tina cerita kenapa dia suka. Tu ayat yang terakhir. Kenapa dia suka Malayan tiger? Sebab dia kata Malayan tigers besar, besar pula. Kuat dan cantik. Okay. Jadi ni adalah contoh karangan yang Kinah buat. Okay, contoh karangan yang Kinah buat. So untuk hari ni kita nak belajar macam mana cara untuk awak pula bina karangan tentang your favorite animals. Okay. So, first of all, we are going to look at your workbook page 71 and 72. Okay, cuba buka workbook muka surat 71 dan 72. Okay, tengok muka surat 71 dulu. Yang latihan aktiviti number 2 ni, yang ni sebenarnya kena dengar dulu. Okay, awak kena listen to the audio baru boleh jawab. Dan hari tu yang dah hantar ada juga yang dah jawab, tapi tak apa. Kalau yang belum buat, boleh buat sekarang. Okay, so now I want you to open your textbook pula. Your workbook page 71. Okay, buka buku workbook muka surat 71. Okay, semua dah buka ke? Dah. Okay, jadi sekarang kita akan buat aktiviti mendengar dulu, okay? We are going to do some listening activity. Jadi Mak Aliman nak semua fokus. Okay. Look at your workbook page 71 activity number 2 yang bawah tu. Yang atas tu dah buat sama-sama ni tu kan. Yang kajah tu. Assalamualaikum. Okay, so look at activity number 2 workbook page 71. Jadi arahannya adalah listen and choose. Dengar dan pilih jawapan yang betul. Siapa yang dah buat boleh tandakan kalau jawapan ni betul. Siapa yang belum buat boleh buat sekarang. Okay? Jadi semua dengar betul-betul, kita akan jawab bersama-sama. Okay, listen. More than snakes. Hey Jess, let's go see the crocodiles next. Workbook. Let's play. 2. Listen and choose. 1. Why does Tom like crocodiles more than snakes? Hey Jess, let's go see the crocodiles next. Okay. Look, there they are. Hey, look at that big snake. It looks really dangerous. Yes, it does. But I like the crocodile. Look at its teeth. Why do you like the crocodile? It's really scary. That's why I like it. It's scarier than the snake. Yes, it is scarier. Let's go now. Okay, dapat tak soalan nombor 1? Two.
Semua dapat tak jawapan untuk soalan nombor satu? Sampai. Dia tanya, why does Tom like crocodiles more than snakes? So, what is the answer? A or B? Because they are scarier than snakes. Okay, very good. Bagus. Okay, because they are scarier than snakes. Very good. Okay, listen to number two. Why doesn't Julia like the chick? Look at the chickens, Mum. There's so many of them. Yes, there are. Do you see the eggs? Yes, I do. Mum, what's in the egg over there? It's a chick. A baby chicken. That's a baby chicken. It's very small, isn't it? Yes, it is small. It's ugly. Chickens are so much prettier. Yes, it is ugly. Okay, dapat tak jawapan untuk number two? Okay, dapat tak jawapan untuk soalan nombor dua? Dapat. Ya, apa jawapan dia? A or B? Because it's small. Jawapan dia B ke A? B. Are you sure? Yeah. Yeah ke small? Okay, cuba kita dengar sekali lagi. Dia sebut apa tadi? Kita dengar sekali lagi Yes, it is small. Yeah. Chick. A baby chicken. That's a baby chicken. It's very small, isn't it? Yes, it is small. It's ugly. Chickens are so much prettier. Yes, it is ugly. Jadi apa jawapan dia? Ugly ke small? What is the correct answer? Ugly or small? Okay, mula-mula Julia kata the chick is so small. Tapi lepas tu dia cakap apa? It is so ugly, dia kata. The chicken is more beautiful. Dia kata chicken lagi comel daripada chick. Dia lagi suka ayam daripada anak ayam. Sebab dia kata anak ayam ugly. Okay, because it's ugly. The answer is A, because it is ugly. Okay, listen to number three. Why does Brad like elephants more than hippos? Brad, let's go see the hippos now. No, hippos are boring. Let's go to the elephants. Why do you like elephants? Elephants are more interesting than hippos. They've got big ears and a long trunk. What have hippos got? Yeah, I guess you're right. Elephants are more interesting. Let's go! Okay, what is the answer for number three? Yes, B. Because elephants are more interesting than hippos. Okay, sebab dia kata gajah lebih menarik daripada hippo. Yes, Alif? Yang kedua jawapan dia because it is ugly. Okay, sebab dia kata ayam, anak ayam lebih hodoh daripada mak ayam. Malayu. Okay, so we have a complete exercise in your workbook page 71. So now look at your workbook page 72. Okay, sekarang kita fokus pada workbook muka surat 72 yang kita belajar hari ni. Okay, so tadi aktiviti yang tadi tu dia terangkan tentang penggunaan record. Okay, macam mana cara kita nak explain kenapa kita suka atau kenapa kita look at activity 1 in your workbook page 72 pula. Okay, activity number 1, dia kata read the sentences and use the correct. Siapa yang baca itu, tolong mute kita. Amat, kita masih lari.
Okey. Soalan yang pertama, dia kata baca ayat di bawah dan letakkan perkataan because di tempat yang betul. Okey, jadi cuba tengok soalan nombor satu. My brother likes cars. They are fast. So, rasanya because patutnya ada dekat mana? Where should we put because in this sentence? Kat mana kita letak perkataan because patutnya? Cuba awak baca ayat ni. Kat mana rasa macam pelik je? Macam mana yang tak lengkap ayat ni? My brother likes cars. They are fast. Rasa-rasanya perkataan because kena letak dekat mana? Because dekat. Ha, kat mana? Dekat cars tepi dia. Cars. Kanan. Sebelum cars ke selepas cars? Selepas. Betul. Okay, very good. Okay, jadi perkataan because sepatutnya letak selepas cars. Okay, ayat yang lengkap dia, my brother likes cars. Abang saya suka kereta. Kenapa abang awak suka kereta? Kerana kereta laju. Okay, because they are fast. So, because awak letak dekat sini. Okay. Awak buat tanda macam tu, kemudian tulis perkataan because kat atas dia. Mana nak buat tanda tu? Sekejap, Mak Limah buat semula. Okay, awak buat macam ni. Awak buat tanda macam ni. Ha, lepas tu Allah panjang pula. Lepas tu awak tulis perkataan because dekat atas dia. Okay, tulis because kat atas ni. Okay, look at number two. I ate two pieces of chocolate cake. It was delicious. So, kat mana kena letak because? Mak Anima, suara Mak Anima sekat-sekat lah. Sekat-sekat. Okay, tak apa. Kita dah nak habis berapa ni? Okay, number two. I ate two pieces of chocolate cake. It was delicious. Kat mana sepatutnya awak letak because? Dia kata saya makan dua keping ke? Selepas off. Bukan. Selepas chocolate cake. Mesti because tu mesti lepas perkataan apa yang kita nak terangkan tu. Okay, jadi sekarang dia kata saya makan dua potong kek coklat. It was delicious. Jadi kenapa awak makan sampai dua potong kek coklat tu? Sebab kek coklat itu sedap. Jadi sebab dia mesti berada selepas perkataan kek coklat kan? So because patutnya berada di sini. After chocolate cake. So awak tulis because di atas ni. Buat tanda macam tu. Lepas tu tulis because kat atas ni. Okay, so number three, they want to go to the zoo. They like animals. Cuba baca buku ayat tu. Rasa-rasanya kat mana sepatutnya letak because? Selepas tu. Pandai. Sebab apa? Sebab dia nak terangkan tentang kenapa mereka nak pergi zoo. Mereka pergi ke zoo kerana, kerana apa? Kerana mereka suka haiwan. Because they like animals. So because should be put here. Okay, buat tanda macam tu. Kemudian tulis because kat atas. Okay, jadi kita dah selesai tugasan yang pertama. Okay, jadi apa yang awak kena buat untuk hari ni? Okay, look at contoh yang dia beri tentang ostrich. Okay, internet maklumat dah tak stable dah. Contoh yang dia bagi tentang ostrich. Look at the plan and comment.
complete one about